Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. So saya selesai kita check in lah, check out dari sini. So kita nak ke mana ni Abang Jalil? Kita nak ke hospital Pit Elizabeth. Motor dah macam motor touring nak terbalik kau tahu. Oh. Lebih jauh kan? Lebih jauh. KJB 300 lebih KJB. Okey. Ya ada lebih. Sekarang ni total 300 lebih. Oh. 300 lebih tak banyak. Kalau saya lihat daripada keseluruhan kilometer kita sekarang ada 585 daripada kalau saya daripada Bukit Beruang. 585 biasa aku jalan sampai Sungai Tani. 585. So tuang minyak 2 kali je daripada sana dekat Tapah dengan dekat mana Tapah pula Sungai Buloh Sungai Buloh dengan Simpang Pulai. UTC Simpang Pulai. Lepas tu baru tadi semalam top up. Ini nak top up lagi ke? Saya tak kot. Aku top up ni. Dah pakai tadi banyak ni. Alah pusing berapa kilo je. 50 kilo dia tau. Ya. Aku kata nak jalan-jalan dah. Habis nak sedut dah. Baik. Kita check out dulu dekat bawah ni. Okey, terima kasih. Okey, dah check out. Sudah check out. And we continue our journey. Alhamdulillah. Makan kenyang hari ni. Rasanya makan pagi ni dia punya kenyang sampai kita ke Kelantan hari ni. Sampai Kelantan baru kita makan malam. Makan apa bang? Makan apa? Kalau makan petang tu ya, makan petang, makan ringan petang. Alhamdulillah makan nasi kandar sebelah masjid. Jadi apa ni? Nasi Melayu bukan nasi kandar. Nasi Melayu. Nasi Melayu. Nasi Melayu. Oh, nama nasi Melayu. Makan nasi Melayu di sebelah Masjid Melayu. Masjid Karwa Tanjung Tokong. Jalan Tanjung Tokong. Sesiapa datang Pulau Pinang singgah lah. Ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Peniaga dia ada berapa sampai berapa? Ya, kira ikut lah. Habis. Sampai lama? Dah. Belum dah habis ya. Belum dah habis ya. Pagi dah mula lah buat apa? 7 dah mula dah. Dah kenal lah. Sebelah. Sebelah ni ya? Tadi 9. 16. Sebelah saya punya? Okey, terima kasih. Ya. Okey. Okey, terima kasih. Okey, nak teruskan perjalanan. Terus insyaAllah. Ke hospital jumpa kawan dia. Okay, settle dekat nasi. Aku ingat selama ni aku ingat nasi kandar. Rupanya nasi Melayu. Alright. So nak singgah tempat kerja lama aku kejap. Atas ni je. Jalan nak ke hospital lama aku. Ni Jalan Bintang. Masih ingat lagi lah. Tu dia.
Inilah dia tempat. Inilah hospital aku. Tempat aku kerja dulu. Hari Sabtu. Sabtu tutup. Hanya cuti. Hospital ni. Ini cuti ramai orang. Sebab hari Sabtu hari ni Chinese New Year. Kan cuti. Tak tahu dia hospital tu apa. Ini kanser, hospital kanser je. Tapi kalau tengok ni lah, ada satu blok. Belakang tu ada lagi blok. Belakang tu ada besar lagi tau. Dalam ni ada mesin yang macam ada dekat pantai punya. Ada lagi canggih daripada tu pun ada. Ada ward. Tapi tak ada orang datang kan? Tingkat 1, 2 je ward. Atas 3, 4 tu 3 tu management, 4 tu yang atas tu kan gereja kecil. Jadinya ini berbayar lah ni. Berbayar lah. Ni swasta berbayar. Mahal lah ni. Standard lah, private kan. Okay, aku sekarang dekat tempat kerja lama aku. Belakang ni lah nama dia Mount Marion Hospital. So aku bawa kawan-kawan daripada Abang Raiman ada. Abang Jalil ada. So, Abang Jalil, sentiasa. Ulas sikit tentang tempat kerja lama saya ni. Tempat kerja ni macam tak ada orang, tapi orang ramai dalam tu bahaya ni. Lagipun yang datang sini bukan orang sebarangan. Orang atasan bangsawan aja. Sini kos tinggi babe. Okay. Kalau tak mampu janganlah kan. Duduk hospital kerjaan je. So aku bertugas kat hospital ni selama setahun 4 bulan lebih kurang. Lepas daripada kerja lama. Nanti besok hari ni lah. Mungkin hari ni atau esok aku akan bawa satu lagi tempat kerja lama. Ni yang paling lama lah dekat Kelantan. Yang ni kedua. Hospital Kanser Kelantan. Bukan Kelantan, ni college. Oh, college di Kelantan, bukan hospital kanser Yang ni hospital kanser lah, Mount Marion. So ni merupakan hospital Mubalik Kristian. So 100% didana dia ditaja oleh Mubalik Kristian. Tapi nampak tak gambar boleh zoom tak atas tu? Gambar Puteri Mariam. Oh, sini tak boleh zoom. Kita ni je. So apa yang kita boleh katakan sini hospital yang orang kata didana dia diperolehi daripada individu, daripada orang negara sendiri. Nampak ada bantuan daripada mana-mana kerajaan. So ni monumen ni baru je dia letak kat sini tahun 2016 macam tu. Masa tu saya duduk kerja lagi kat sini. So Mount Marion mengambil inspirasi daripada individu ni lah, nama dia Saint Francis. Saint Francis and the Wolf of Gabio. Serigala lah. Oh, dia memang penjinak serigala lah ni. So dia mengambil inspirasi lah daripada hati budi Saint Francis ni. Dia buat baik pada semua manusia dan juga haiwan. Sampaikan serigala ni pun tunduk hormat. Tunduk lah, maksudnya dia hormat kepada Saint Francis ni. Katanya, konon. Konon. Cerita dongeng. Okay, so ini sajalah yang boleh aku share di sini. Kita buat yang sopan pagi ni. So hospital ni tak besar pun. Ada 2 tingkat je untuk ward. Alright. So lepas ni kita terus ke ferry and then kita gerak pergi ke Greek. Kita akan pergi ke Kelantan lepas ni. Yeah. Bang, ingatan. Ya, lepas ni kita pergi ferry lah. Kami yang ferry pun dengar malam cakap.